Jangan montai. Pulangkan, pulangkan. Nanti kita sayang. Sekali lagi kita tepuk tangan kemudian untuk Kickstart ini.
Mak, beranak banyak-banyak ha. Dapat anak perempuan senap dia hantar gimnastik Olimpik semua ni. Kaya kita tahu. Boleh buat show lagi kahwin-kahwin semua kan. Alhamdulillah sejuk pun mak-mak depan ni semua. Tepuk tangan kepada Kickstart Gymnast. Satu, I will be your entertainment.